Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar? Okey. Hari ni kita nak buat video makan masak shawarma daripada asas, maksudnya daripada kita grill ayam tu. Lepas tu kita gunakan kita punya apa ni? Fan fries, lepas tu kita guna salad kita lah. So saya akan tunjuk. Jangan lupa tengok tonton sampai habis, fahamkan, lepas tu boleh cuba. Alright, so ni bahan-bahan yang akan kita gunakan. Kita akan gunakan parsley sikit, cukup rasa, garam, basil, okay, thyme, oregano. Lepas tu ada garam lada hitam, serbuk cili, rosemary. Lepas tu ini sebagai pembalut kita punya shawarma nanti ya. Shawarma atau portadella lah. So sekarang ni, kalau tengok gadian ni pun ada keluarkan, so boleh cari kat kedai. Kita akan gunakan ayam. So ni ayam yang kita dah potong kecil-kecil ya. So kita ambil perapan dia, kita ambil satu sudu oregano, kita ambil basil satu, kita ambil thyme satu, kita ambil parsley. Yang ni kalau kata tak ada, tak apa eh. Korang boleh guna yang lain pun tak apa kan? Ataupun nak guna kunyit dan garam, ambil paper saja pun tak apa. Rosemary, okey, cukup rasa satu. Kemudian garam satu. Okey, buka tu mas. Serbuk cili. Yang tu pun satu juga. Cili. Kemudian kita letak minyak sikit. Ini. Alright. So ni serbuk cili eh. Okey. Alright, so satu. Kemudian boleh gaul lah. Bagi sebati dulu. Okay, alright. So, api pun kita dah hidupkan. Letak minyak sikit dulu. Hai. Okay. Alright, so letak minyak. Yang ni kita tak pasal letak batu dalam ni. Pasal tak sampai. Kuali dia pun kecil. So, kita akan grill dulu kita punya apa ni. Kita punya ayam ni dalam ni. Okey, ni step pertamalah. Bancuhan ayam tadi kita dah tunjuk dah tadi. So lepas tu dah settle apa semua, kacau apa semua, lepas tu baru kita grill. Okey, alright. So ayam tu kita potong siap-siap kecil. So kita akan grill dulu bagi masak dalam kita punya kuali ni. Muas. Dia dah masak dah, cuma kita nak bagi dari hitam-hitam barulah sedap lah. Macam biasa saya akan letak rosemary kita. Nampak rosemary kita dekat belakang sana. Sebelah rosemary tu, tengah-tengah tu oregano. Yang belah hujung tadi sebelah sana tu, iaitu thyme. Okey, serbuk pun kita ada, yang hidup pun kita ada. So kita nak bagi sedap daging ni, kita boleh letak rempah-rempah ni lah. Tapi kalau tak ada, boleh pakai rempah-rempah yang lain lah, tak ada masalah. So nampak dah garing dah, dah cantik dah dia punya colour ni. So colour macam ni kita nak, pasal biar ada-ada orang kata baik-baik dia sikit kan. Okay, so next kita akan masak kita punya fan fries kita lah. Seterusnya kita nak buat fan fries kita. Tapi sebelum kita goreng kita rebus sikit dulu. Masukkan air dulu dan kemudian masukkan fan fries kita. Kemudian nanti kita tapis baru kita goreng biar dia dapat, baru dia crunchy, betul-betul crunchy. Okay, alright. So macam tu biar dulu. Sementara hujan ni kita stop dulu masak dan, tapi sambil-sambil tu kita akan petik kita punya sayur bayam Brazil untuk kita jadikan salad lah. Okay, selain daripada sahur, sayur ni, daun salad boleh juga kita guna kobis dan juga kita gunakan ni lah, sayur bayam Brazil kita. Shawarma kita, kita akan pakai 3 bahan ni lah. Bayam Brazil, bawang Holland dan juga kita punya kobis lah. So kita akan masukkan sebagai salad kita lah di dalam kita punya shawarma. Sebelum hujan tadi kita dah rebus kita punya apa ni, kentang tadi. So itu antara kaedah lah, maksudnya untuk menyedapkan lagi kita rebus dulu, selepas rebus baru kita goreng. Dia akan lebih rangup lah. Okay. So kita akan goreng sekejap lagi baru kita proses hal lain. So untuk fries pun lebih kurang macam ni lah. Nampak dah ada yang ni, yang coklat-coklat tu kan. Flavor macam tu yang kita nak, nak ada rasa punya pahit tu lah. Alright, so kita boleh tutup dan boleh kita boleh angkat lah. Untuk jimatkan masa pasal hujan-hujan ni, so kita akan pakai yang instant punya apa ni, mayonis. Cuma kalau kata nak ada flavor bawang putih, so masukkan bawang putih punya flavor ni dah cincang. Kemudian kita masukkan sedikit ni, satu sudu oregano.
So kalau kata nak masukkan black pepper pun boleh, blend, lepas tu kemudian masukkan dan gaul lah. Proses sebelum kita malut kita punya apa ni, shawarma, kita panaskan dulu roti, kita punya ni tortilla kita, roti tortilla kita. Alright, so selesai kita dah ni, dah sediakan bahan-bahan kita. Ni ayam yang tadi kita dah grill, kita punya fan fries, kita punya, yang ini kita punya kobis, yang ini kita punya wang holland, yang ini kita punya bayam Brazil. So yang ni sos kita, mayonis campur dengan oregano dengan apa ni, bawang putih. Yang ni sos, sos cili ya. Okay, alright. So ni proses akhir, senang aja. Kan? Okay, kita masukkan dulu kita punya, tak kisahlah, masukkan sayur dulu kan. Masuklah ikut cita rasa kita lah. Okay, kan? Masukkan salad, masukkan kita punya bawang, kemudian masukkan kita punya, kita punya french fries kan? Dan kita punya, kita punya ayam. So kemudian kita masuk kita punya apa ni, kan? Masukkan mayonnaise kita, mau ambil si chili sauce kan? Masukkan, masukkan, masukkan. So dah letak sos kita, letak mayonnaise kita. So kita dia, kita balut eh. Okey, kejap lagi saya tunjuk. Alright, so inilah hasilnya shawarma homemade eh. So dalam tu ada isi apa ni, bayam Brazil, kobis, ayam, french fries. So ni kita masak dekat kita punya kebun bersama dengan bayam Brazil.